Salam sejahtera Malaysia, terima kasih kerana menonton video-video berita-berita terkini daripada channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini pada hari ini daripada seluruh pelosok Malaysia dan seluruh dunia. Berita terkini. Salam sejahtera Malaysia, berita seterusnya dipetik daripada malaysiakini.com bertajuk Zahid. Menteri UMNO letak jawatan jika ordinan darurat lanjut lepas 1 Ogos. Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi menegaskan parti itu memutuskan bahawa semua menterinya, timbalan menteri dan pengerusi syarikat berkaitan kerajaan GLC perlu melepaskan jawatan mereka sekiranya ordinan darurat terus berkuat kuasa selepas 1 Ogos. Katanya memenuhi dan mentaati ketetapan parti pada 25 April 2021 bahawa sekiranya darurat, proklamasi dan ordinan-ordinannya diteruskan selepas 1 Ogos 2021, maka ahli-ahli parlimen akan menarik sokongan dan menteri-menteri, timbalan-timbalan menteri dan pengerusi-pengerusi GLC daripada UMNO akan meletakkan jawatan, katanya pada satu kenyataan pada malam tadi. Dia berkata demikian ketika menyampaikan desakan UMNO bahawa pengisytiharan dan ordinan darurat mesti dimasukkan semasa sidang khas parlimen pada hari ini. Memetik Perlembagaan Persekutuan, Zahid berkata menurut perkara 150-7, peraturan darurat akan terus berkuat kuasa selama 6 bulan lagi setelah berakhirnya proklamasi darurat kecuali dimasukkan oleh parlimen. Walau bagaimanapun, kertas aturan mesyuarat Dewan Rakyat menunjukkan proklamasi dan ordinan darurat hanya akan dibentangkan tanpa petunjuk ada perbahasan atau undian usul. Katanya, ahli-ahli parlimen UMNO mesti menzahirkan pendirian parti untuk mengusulkan agar parlimen mesti membahaskan dan membatalkan proklamasi darurat dan ordinan-ordinannya. Tambahnya lagi, ahli-ahli parlimen UMNO mesti menzahirkan sukungan melalui undi untuk membatalkan proklamasi darurat dan ordinan-ordinannya, katanya dalam kenyataan itu. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, bye-bye.